Puro gameplay. Bagi air rehat, bagi air rehat. Boleh tak bagi air rehat? Yes, then. I want to rest, babi lah. Allahu Akbar, jatuh pula. Hari ni first time aku tengok ada monster main piano. Garfest anime kot tu. Kau tahu ada anime main piano sebelum boss fight? Ah, ni aku rasa taking directly lah ni. Dia main piano and actually attack orang tu pakai piano sel. Alah, macam kau rasa tak buat aje dengan gitar tu. Yeah, I guess so lah. You have a point. Tengah main bang. Tembak dulu.
piano, bhai. Oh, rancak kau main piano. Did you learn this melody from me? Or did I learn it from you? Oh, can you do that? Main Tetris dengan aku gila. Allah, tak payahlah main Tetris. Main Tetris mainlah kat game boy, jangan main aku. Tak apa, jap. Aku main Nier Automata, dia suruh aku jadi main side platform. Apa side platformer tau ah. Bila nak main Nier ni? Jom lah main Nier. Boleh main multi ke? Boleh. Oh, kena. Nama kau Hyperion gila. Gerak ke depan. Dia punya projectile gila. Habis je lah bodoh. Projectile lagi satu pula. Ini lagi gampang. Ui, dia main X. I'm gonna do this. Kau tengok tu dia tidur gila di teman dia. Pasti random je projectile dia. Oh, dapat emas. Come on. You can do. Babi kau. Habis pun. Silence.
It was too much. Too much. Yeah, that was... so much.